Setiap hari raya mesti ada masalah. Tapi kali ni berbeza sikit. Selalu orang raya dekat kampung, tapi kali ni kita raya dekat KL. Sebenarnya kalau ramai datang raya, Ini keluarga saya. rupa macam ni ke nak balik raya dengan jamnya? Ish. Jam mentah ya ni. Awak sabar sikit Yang ni papa saya, Mustafa. Ya lah tu, tak sampai lambat. Yang ni pula mama saya, Zainab B. Diorang ni nak balik KL pun gaduh. Mama, Papa, why are you fighting? It's not good. Yang ni saya, Imran. Anak lelaki kesayangan diorang. Jengkreng. Alisa, activate fly mode. Fly mode activated. Aduh, lapar lah pula. Hello? Hello. Sampai ni. Nanti 5 minit lagi sampai lah. Hello? Hello, masuk. Set kita on the way dah ni. Jumpa dinner dah. Bye. Hello? Hello. Assalamualaikum. Dah sampai dah ni. 2 minit. Alamak! Alamak, lupa nama. Alamak, siapa dah? Buat apa? Ada orang nak main rumah. Hah? Apa? Apa? Dah kau nak masuk ni? Ni je ke ada? Selamat Raya! Masuklah. Hish, yang suka boleh orang macam makcik bawang ni, cousin saya. MKK tak klik. Yang baru ke tu? Cik pun satu kat rumah. Ada game apa dalam tu? Berapa gig pun tu? Aduh, lagi. Alamak, dorang tak suka lah pula. Ada buat salah kau. Jengkreng. Ada yang tak kenal kau. Rendang crispy best, boy. Gano ni? Nak Relax buat mu macam ni. mana ni? Punuh. Apa salah aku? Mampu lah macam ni. Do meeting! Kita nak pergi mana ni, Bakso? Rahsia. Join ke puasa? Pergi mana ni, Bang? Biar rahsia. Ni gapo dia mayu kita ni? Sebut pun payah. Kita tu dapur. Mayu tu hok putih-putih tok dalam burger tu. Okey. Inilah rahsianya. Kini tiba hari bahagia yang dinanti semua. Dalam desa atau di kota, kemerahan dirasa. Bersama meraihkan lebaran Aidilfitri Syawal mulia. Hari Raya disambut dengan gembira. Hari Raya. Diorang ni memilih betul. Letih je masak kat rumah tadi. Dik, tak ada apa dik. Kita penat mata je. Apalah sangat nak dibandingkan dengan kita bersatu dengan satu family. Mereka kan sedang malam kita. Bukan duk jumpa selalu pun. Betul tak? Bunga api Betul juga. Bila hati kita ikhlas memberi, hati yang menerima pasti akan sentiasa mengingatkan. Tak rugi pun. kosong-kosong.
game.